Tiga lelaki ditahan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia, Maritim Malaysia, selepas disyaki cuba menyeludup keluar barang kawalan di perairan Sandakan. Semua suspek terbabit ditahan oleh pasukan bot peronda Maritim Malaysia Zon Maritim Sandakan dalam satu operasi kira-kira jam 2 pagi. Pengarah Zon Maritim Sandakan, Kapten Maritim Muhammad Suhairi Hussein berkata pihaknya mengesan sebuah bot dalam keadaan mencurigakan di lokasi berkenaan. Hasil pemeriksaan mendapati bot kargo berkenaan dikendalikan tekong berusia 70 tahun yang memegang kad pengenalan pemaus tautin tetap. Manakala dua lagi adalah awak-awak berusia 27 dan 43 tahun, masing-masing juga memegang kad pengenalan pemaus tautin tetap dan warga tempatan. Pemeriksaan lanjut menemukan barang kawalan bersubsidi iaitu 150 kg beras, 48 kg gula dan 17 kg minyak masak tanpa pemisah dipercayai cuba diseludup ke negara jiran. Semua barang kawalan dan bot yang dianggarkan bernilai RM63,000 itu dibawa ke jeti Zon Maritim Sandakan sebelum diserahkan kepada pegawai penyiasat. Kes disiasat mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961 dan Peraturan 10-1-B, Peraturan-Peraturan Kawalan Padi dan Beras, Pelesenan Pemborong dan Peruncit 1996.